Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu RUTH untuk subjek Matematik Tahun 5 dengan tajuk yang baru, Ukuran Panjang. Hari ini kita akan belajar kemahiran menukar unit dalam perpuluhan. Baiklah, kita akan lihat standard pembelajaran yang terlibat pada hari ini ialah 5.1.1. Murid boleh menukar unit ukuran panjang melibatkan mililiter dan sentimeter, sentimeter dan meter, meter dan kilometer dalam perpuluhan sehingga 3 tempat perpuluhan. Jadi kita akan lihat apakah unit yang terlibat dalam pengajaran hari ini. Untuk hari ini ada 4 unit yang terlibat, iaitu mililiter yang membawa singkatan mm, sentimeter cm, meter m, kilometer km. Baiklah, kita lihat di sini sebenarnya unit apa yang paling kecil kat sini. Ya, unit mililiter yang paling kecil di sini, jadi cikgu letak di atas sekali. Okey. Kemudian selepas itu sampai unit apa? Ya, unit sentimeter yang kedua kecil. Jadi cikgu bawa ke depan. Okey, ini adalah unit yang kedua kecil. Seterusnya unit meter merupakan unit yang ketiga kecil. Maksud dia unit meter ni lebih besar daripada sentimeter dan lebih besar daripada mililiter. Untuk unit kilometer merupakan unit yang paling besar di sini. Okey. Maksud dia 1 kilometer lebih besar daripada 1 meter dan 1 meter lebih besar daripada sentimeter dan 1 sentimeter lebih besar daripada 1 mililiter. Sekiranya murid lihat pembaris kat sini, okey, ini adalah pembaris di atasnya menunjukkan 1 cm. Jadi panjang garisan ini adalah 1 cm. Kalau 1 mililiter adalah lebih pendek, mungkin lebih kurang macam ni, adalah 1 mililiter. Tetapi 1 meter adalah sangat-sangat panjang daripada 1 sentimeter. Baiklah, kita lihat rumus pada hari ini melibatkan ukuran panjang, iaitu 1 cm sama dengan 10 mm, 1 m sama dengan 100 cm, 1 km sama dengan 1000 m. Sekiranya murid menukarkan daripada unit yang besar ke kecil, murid kena ingat melibatkan operasi darab. Manakala sekiranya daripada unit kecil tukar balik ke unit besar, ia adalah bahagi. Bahagi dengan berapa? Kita tengoklah rumus dia melibatkan unit apa. Kalau meter, darab dengan 100. Kalau kilometer ke meter, darab dengan 1000. Kita lihat soalan yang pertama yang melibatkan mililiter dan sentimeter. Di sini kita nampak unit yang terlibat adalah sentimeter ke milimeter. Rumus yang kita akan guna di sini adalah 1 cm sama dengan 10 mm. Kalau kita nampak tips kat sini, cm tukar ke mm adalah darab. Manakala mm ke cm adalah bahagi. Jadi soalan di sini menunjukkan cm ditukar kepada mm. Jadi murid kena darab dengan 10. Kita boleh buat dalam bentuk lazim seperti yang ini, 4.5 darab dengan 10. Ataupun murid boleh menggunakan kaedah lektis, sifar darab dengan 5, sifar darab dengan 4, sifar. 1 darab dengan 5, 5. 1 darab dengan 4, 4. Jadi kita boleh buat tambah kat sini. Sifar tambah 5, 5. Dan di sini 4. Jadi murid kena ingat untuk turunkan titik kat sini. Jawapannya adalah 45 perpuluhan sifar. Ataupun kita boleh abaikan sifar kat sini. Jadi jawapannya sama dengan 45. Sebenarnya di sini ada cara kedua, iaitu cara kedua menggunakan sistem lompat titik.
Iaitu kita boleh tulis 4,5 darab dengan 10. Bila darab 10, titik akan lompat ke sebelah kanan sekali. Jadi cikgu lompat sekali kat sini. Jadi sekarang titiknya ada di belakang, iaitu sama dengan 45 perpuluhan sifar. 45 perpuluhan sifar sama juga dengan 45. Jadi ini adalah cara yang cepat untuk dapat jawapan. Kemudian kita lihat pula soalan kedua melibatkan mililiter dan juga sentimeter. Tapi sekarang kita nampak unit milimeter nak tukar kepada unit sentimeter. Milimeter ni unit dia kecil, tukar ke besar. Masih ingat tak murid, kalau kecil ke besar kita nak guna operasi apa? Ya, kalau kita nampak di sini, milimeter tukar ke sentimeter, kecil tukar ke besar, murid kena bahagi dengan 10. Sebab rumus kita adalah 1 sentimeter sama dengan 10 mililiter. Jadi murid kena bahagi dengan 10. Cara pertama, kita akan bahagi dalam operasi bahagi, iaitu 908 kita letak di dalam dan 10 letak di luar. Di sini murid akan buat 90 terlebih dahulu. Kita akan masuk 9 kat sini dan 90. Kemudian tolak sifar, tolak sifar, sifar. 9 tolak 9, sifar. Jadi kita akan turun 8 kat sini. Oleh sebab 8 ni kecil, jadi murid kena masuk sifar kat sini, sifar kat bawah dan tolak. 8 tolak sifar adalah 8. Ini adalah merupakan baki. Cikgu cadangkan murid kat sini tambahkan titik dan tambahkan sifar sebab kita nak hapuskan baki dan kita akan turunkan sifar kat sini. Selepas tu jangan lupa untuk letak titik di atas jawapan anda. Jadi sekarang nombor kita adalah 80. Murid boleh menggunakan 8 untuk masuk dan 80 kat sini. Selepas tu kita tolak sifar, tolak sifar, sifar. 8 tolak 8, sifar. Jadi jawapannya sama dengan 90,8. Dalam soalan ni, murid boleh gunakan cara kedua, iaitu menggunakan sistem lompat titik. Jadi 908 sebenarnya titiknya adalah di sebelah 8. Sebab 8 ini adalah rumah sak dan titik ini adalah di sebelah sak. Oleh sebab 908 ini bahagi dengan 10. Bila bahagi, kita kena lompat titik ke sebelah kiri. Okey, sekali sebab 10 adalah 10. Jadi murid lompat sekali masuk kat sini. Jadi sekarang titik ada di sebelah sini. Ini akan menyebabkan jawapan kita menjadikan 90,8 sama dengan apa yang kita dapat apabila kita buat dengan operasi bahagi. Jadi jawapannya 90,8. Untuk soalan ketiga melibatkan unit sentimeter dan meter. Kita nampak kat sini ada unit meter, ada unit sentimeter dan jawapan kita perlu nyatakan dalam unit meter. Jadi murid nampak kat sini kita ada dua unit yang tak sama, iaitu 6 meter. Kalau cikgu cerai kat sini dengan 85 sentimeter. Murid tahu tak unit yang mana perlu tukar dan unit mana yang tidak perlu tukar? Ya, 6 meter ini kita tak payah tukar sebab jawapan dah ada dalam meter. Tapi 85 sentimeter kita perlu tukar kepada berapa meter. Kalau ikut rumus kat sini, kita nampak 1 meter sama dengan 100 cm. Dan tips kita juga menunjukkan bahawa cm tukar ke m perlu bahagi dengan 100. Jadi cm tukar ke m perlu bahagi dengan 100. Murid masih ingat tak kita ada dua cara? Cara pertama, murid boleh letak dalam rumah bahagi, iaitu 85 letak di dalam, 100 letak di luar. Ataupun kita menggunakan cara kedua, menggunakan sistem lompat titik. 85 bahagi dengan 100. Jadi oleh sebab 85 kat sini tak menunjukkan titik, murid tahu tak sebenarnya titik kat mana? Ya, titiknya di sebelah sak. 5 adalah sak.
Jadi apabila bahagi dengan 100 ada 2 kosong, murid perlu lompat titik ke sebelah kiri. Kalau bahagi, kiri. Kalau darab, murid lompat ke kanan. Ini adalah darab. Okey, jadi kita lompat 2 kali, 1 kali, 2 kali. Jadi sekarang titik dah pindah ke sebelah sini. Cikgu padamkan titik di belakang dan murid perlu tambahkan sifar di depan supaya ini akan membawa nilai sifar perpuluhan 85 meter. Selepas murid dapat jawapan kat sini, murid perlu tambah balik dengan 6 meter. Okey, sebab 6 meter akan tambah dengan sifar perpuluhan 85 meter. Jadi cikgu cadangkan murid buat bentuk lazim, susun titik dalam sebaris. Iaitu kita akan tulis 6 kat sini dan sifar perpuluhan 85 kat sini. Kemudian murid akan buat tambah. Oleh sebab ruang ini tak ada nilai, jadi sebenarnya nilai dia adalah sifar. Sifar tambah 5, 5. Sifar tambah 8, 8. Dan di sini titik perpuluhan 6 tambah sifar 6. Ini akan membawa jawapan kepada 6.85 meter. Untuk soalan yang seterusnya melibatkan sentimeter dan meter, kita lihat sekarang unit yang terlibat adalah sentimeter kena menjadi meter. Jadi sama juga kita akan menggunakan rumus 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Tapi kalau ikut tips kat sini, murid nampak tak? Sentimeter tukar ke meter kena bahagi. Sebab sentimeter ni kecil, nak tukar ke meter adalah besar. Kecil jadi besar adalah bahagi. Bahagi berapa? Ikut rumus kat sini, bahagi 100. Jadi sebenarnya 79 bahagi 100. Cikgu galakkan murid menggunakan cara lompat titik, iaitu 79 titiknya ada di belakang sah. Jadi murid boleh lompat 2 kali sebab bahagi dengan 100. 100 ada 2 kosong. Sekali, 2 kali. Jadi sekarang titik ada di sini. Cikgu padamkan titik yang asal dan kita tambah sebiji kosong. Ini akan membawa jawapan kepada sifar perpuluhan 79 meter. Seterusnya soalan melibatkan meter dan kilometer. Kalau soalan melibatkan meter dan kilometer, murid perlu pakai rumus yang ini. 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Dan ikut tipsnya, besar ke kecil darab. Kecil ke besar kena bahagi. Jadi kita nampak kat sini km ke m. Km besar, m kecil. Besar ke kecil, murid kena darab. Darab berapa? Ikut rumus darab dengan 1000. Okey, cikgu suka murid menggunakan lompat titik. Jadi kita akan tulis kat sini 13.667 darab dengan 1000. Murid tahu tak 1000 ada berapa kosong? Ya, 1000 ada 3 kosong. Jadi kita perlu lompat ke mana? Ke sebelah kanan ke kiri? Ya, kita perlu lompat ke sebelah kanan sebab darab. Jadi murid lompat 3 kali. 1, 2, 3. Sekarang titik kita ada di sebelah sini. Jadi cikgu padamkan titik yang asal. Ini akan membawa jawapan kepada 13.667 perpuluhan sifar. Yang ini cikgu galakkan murid tak payah nak tunjuk sebab tak ada nilai. Jadi cikgu padamkannya akan membawa jawapan kepada 13.667 meter. Untuk soalan yang terakhir melibatkan meter dan kilometer, kita nampak kat sini 71 km dengan 6 m nak tukar ke km. Jadi sama juga di sini kita nampak ada 2 unit, cikgu ceraikan dia. Unit yang pertama 71 km. Unit yang kedua adalah 6 meter. Jadi unit mana yang perlu ditukar? Ya, unit 6 meter ni perlu ditukar sebab meter nak tukar ke km.
Jadi di sini rumus km-nya adalah 1 km sama dengan 1000 m. Untuk tukar meter ke km, jadi murid perlu bahagi. Sebab meter ni kecil ke besar, kita perlu bahagi. Bahagi berapa? Bahagi dengan 1000. Sebab rumus dia adalah melibatkan 1000. Jadi di sini kita juga akan menggunakan lompat titik perpuluhan, iaitu 6 ini. Kalau perpuluhan dia di mana? Ya, perpuluhan di sebelah sah. Jadi sekarang bahagi, kita nak lompat ke kiri ke kanan. Kalau bahagi, murid kena lompat ke sebelah kiri. Berapa kali? 3 kali. Sebab 1000 ada 3 kosong. Cikgu akan lompat di sini 1 kali, 2 kali, 3 kali. Sekarang titik ada di sini. Cikgu padamkan titik yang lama. Murid kena letakkan sifar di sini supaya ia membawakan nilai. Jadi nilai kat sini kita nampak adalah sifar perpuluhan sifar 6 km. Kalau kita lihat di sini, kita ada 71 km. Jadi 71 ni sebenarnya perlu tambah dengan sifar perpuluhan sifar 6 km. Jadi bagaimana murid nak tambah kat sini? Kita boleh buat dalam bentuk lazim dan pastikan titik ini susun dalam sebaris. Jadi 71 sebenarnya di sini dan sifar perpuluhan sifar 6. Okey, cikgu akan buat tambah kat sini. Untuk tempat ruang kosong ini sebenarnya adalah sifar. Jadi sifar tambah 6 adalah 6. Sifar tambah sifar adalah sifar. Sifar tambah sifar, 1 tambah sifar 1, dan di sini 7. Jadi kita akan letak perpuluhan kat sini. Ini akan membawa jawapan kepada 71 perpuluhan sifar 6 kilometer. Cikgu harap murid boleh faham kemahiran yang cikgu ajar pada hari ini. Kita akan jumpa lagi dalam video tutorial akan datang. Bye!